Terlebih dahulu izin ingin mengucapkan selamat sejahtera dan selamat bagi para semua pelajar yang saya kasih sayang. Dan pada kali ini juga akan meneruskan topik sisa domestik yang telah kita belajar minggu lepas, dan kita melihat dulu apa yang kita belajar lepas. Oke, minggu lepas kita telah belajar berkaitan dengan kita kenal pasti sisa domestik, di mana terbagi pada dua, yaitu bahan organik ataupun pupajal dan bahan bukan organik ataupun cecair. Kita lihat punya contoh-contoh juga, dan sisa-sisa domestik yang biasanya yang ada di Malaysia seperti pupajal dan juga cair. Oke. Dan kesan juga kita telah lihat ada 4 kesan yang juga telah jelaskan, yaitu banjir kilat, pencemaran, peningkatan kos penyelenggaraan, dan wabah penyakit. Dan kali ini juga akan teruskan kepada langkah-langkah mengurangi ataupun mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Mari kita lanjut untuk yang pertama, yaitu amalan 3R. Amalan 3R ini yang merujuk pada reduce, reuse, dan recycle. Kurangkan, guna semula, dan kita semula. Mari kita lihat apa penjelasannya. Kurangkan merujuk kepada kurangkan apa-apa yang boleh menyebabkan penghasilkan sampah, utamanya bag plastik ataupun polystyrene. Kedua, guna semula, menggunakan semua bekas-bekas minuman, surat kabar, majalah, ataupun mendermakan pakaian ataupun buku yang telah digunakan ataupun yang tidak digunakan. Dan kita semula, dia merujuk kepada bagaimana kami menghasilkan sesuatu produk ataupun menghasilkan sesuatu barang terpakai itu menjadi sesuatu produk yang baru. Contohnya, juga ambil contoh adalah botol. Botol ini apa yang hasilkan? Pertama, boleh jadikan sebagai refill ataupun isi balik air. Satu. Kedua, kita boleh buat pasu dan sebagainya. Itu contoh-contoh lah. Oke. Ini penjelasan seterusnya. Reduce ataupun kurangkan. Salah satu langkahnya hanya beli apa yang diperlukan. Oke. Kurangkan pembelian yang tidak perlu. Dan jangan beli barangan yang jarang digunakan. Nah, biasanya di rumah lah. Itu barang masih ada, tapi tetap masih boleh. Tapi jarang digunakan. Itu kurangkan. Kalau boleh, kurangkan. Kedua, beli produk yang boleh digunakan semula. Seperti botol kaca, bateri boleh cas semula. Oke. Ketiga, beli pencuci serbaguna. Biasanya ini pencuci serbaguna ini dia digunakan supaya kita dapat mengurangkan pembelian daripada berbagai jenis pencuci untuk kegunaan. Oke. Ketika beli barangan kurang bungkusan, biasanya bungkusan yang kurang akan mengurangkan sampah yang dibuang. Nah, seolah bungkusan kertas. Itu salah satu contoh. Oke. Seterusnya adalah jual atau termakan barang yang masih dalam keadaan baik tapi tidak digunakan. Contohnya pakaian, buku, dan lain-lain lah. Daripada Anda simpan, daripada kamu simpan sampai meruput pun tidak bagus juga. Bagus termakan kepada orang yang memerlukan. Walaupun kalau bersedekah dengan orang itu adalah berkat ataupun ada pahala buat kita. Oke. Boleh produk tidak bertoksik. Kebanyakan produk bertoksik seperti minyak injin, pengilat cat, dan racun serangga tidak boleh digunakan semula. Betul nggak? Betul kan? Oke. Habiskan guna bahan-bahan toksik sebelum membuang bekasnya. Itulah satu kepentingannya. Oke. Guna bahan berbahaya dan toksik. Oke. Mencuci dengan menggunakan soda campur atau cuka dan minyak zaitun bersama lemon adalah mencuci rambut yang terbaik ataupun penyelap perabotnya baik. Nah, itu ya salah satunya. Oke, teruskan lagi. Nah, ini reuse guna semula. Reuse ini guna semula ini dia merujuk kepada di mana kamu menggunakan barang yang telah terpakai, yang kamu rasa tidak guna aja tapi Anda boleh gunakan. Contohnya, bag ataupun plastik-plastik yang
telah Anda beli ataupun telah Anda diberi oleh sebuah supermarket, contoh ketika Anda mau pergi kedai tempat lain ataupun Anda mengunjungi pembelian di tempat yang lain, Anda bawa tabel plastik dan guna semula. Nah, itulah satu visi semula. Oke. Selain itu juga ada bekas-bekas yang digunakan seperti yang saya tunjukkan tadi itu, yang ini bekas-bekas seperti botol air macam itu. Terus satulah baju lama pun kalau ada yang tidak guna, buatlah seperti untuk alas cushion, alas meja, kain baja. Oke. Dan tayar lama boleh diberikan kepada kedai untuk dikitar semula. Oke. Jelas sampai sana? Jelas. Oke. Sampul surat juga salah satu Anda boleh gunakan dengan meletakkan alamat baru sih ya. Daripada membeli balik, bagus Anda guna semula saja. Oke. Kertas dan keyboard boleh digunakan untuk melapik dan menyimpan barangan di rumah. Kertas yang telah digunakan boleh dijadikan kertas, conteng. Jangan lupa kita semula jika tidak boleh digunakan lagi. Recycle, kitar semula. Ada beberapa perkara yang perlu kita tahu untuk kitar semula. Pertama, semasa Anda berada di rumah, apa yang perlu Anda lihat? Perhatikan sekeliling Anda, sekeliling rumah Anda, ataupun di dalam rumah Anda. Oke, asingkan di mana barang-barang mengikut jenis kaca, kertas, plastik, dan sebagainya. Oke, kalau Anda mau buang lah, maksud cigo, bukan maksudnya dalam rumah itu susun ikut dalam begitu, tidak, maksudnya yang mau buang. Oke, pas itu gunakanlah tong sampah kitar semula kalau ada di kawasan. Pada gunakan sebaiknya mungkin untuk tujuan kitar semula. Oke, coba cara untuk kitar semula setiap bahan seperti kertas, plastik, logam, dan kaca. Logam, bahan-bahan seperti perabot, bahan elektronik, bahan-bahan pembinaan dan kendaraan juga boleh kitar semula. Oke, bergantung kepada Anda macam mana cara Anda untuk mengitar semula. Oke, kitar semula barang itu. Oke, beli produk yang menggunakan barangan kitar semula. Oke, kayu lama boleh dijadikan sebagai kerak tangan, dan jangan menggunakan kayu karena ya salah satu salah di sisi undang-undang. Oke, kita teruskan kepada terselagi taman. Oke, maksudnya taman-taman lah, maksudnya kalau macam sisa makanan macam itu, ataupun makanan-makanan bangas kah, roti yang bangas kah, simpan dalam satu tempat, jadikan dia kompos ataupun baja. Untuk kegunaan baja untuk pokok, baja sayur dan sebagainya. Satu-satunya itu antara satu langkah yang ataupun langkah alternatif yang sangat menyuburkan tumbuhan. Oke, kitar semula di sebuah community. Community mana? Satu, pusat kitar semula. Oke, contohnya di satu kawasan perumahan itu mesti ada satu pusat kitar semula. Supaya senang, tidak susah. Oke, kedua, sekolah dan perniagaan. Ini pun salah satu. Sekolah perlu sediakan apa? Tong sampah yang berkaitan dengan kitar semula. Oke. Kedua, project community. Jalankan activity untuk memperbaiki dan meningkatkan activity kitar semula. Oke, cadangkan apa activity yang boleh membantu, yang boleh menyadarkan masyarakat ataupun boleh mengurangi penggunaan kitar semula. Oke, mari kita lanjut lagi. Ini adalah contoh keseluruhan ini adalah contoh tong sampah yang biasanya dilihatlah di mana, di taman kah, di sana juga ada nampak, di mana, di Tanjung Lipat juga ada nampak satu lah dan ini. Oke, penggunaan teknologi tenaga energy waste itu energi merupakan teknologi yang menggunakan semua sisa domestik untuk menghasilkan tenaga, dan juga salah satu penggunaannya adalah penggunaan teknologi ini ataupun energy waste ini adalah untuk memanjangkan tapak pelurusan. Oke, kita teruskan lagi.
Oke. Teknologi WTE ataupun waste to energy juga mampu memperbanding 40% sedia ada. Nah, itu salah satunya dia punya fungsi. Oke, selanjutnya itu penciptaan pinggan daripada ubi kayu. Ini dia dapat menggantikan piring pinggan polistiren. Oke, kita teruskan. Nah, ini contohnya. Mari kita lihat dia punya proses macam mana WTE ataupun waste to energy itu dihasilkan. Kita teruskan lagi yang kedua. Yang ketiga, penguasa undang-undang. Penguasa undang-undang ini biasanya diberi amanah oleh pihak berkuasa tempatan. Oke. Apa tujuannya? Apa tujuannya adalah untuk memberi kesadaran kepada rakyat. Dia bagi denda, dia bagi hukuman, pembakaran terbuka, pembuangan sampah di mana tidak dibenarkan adalah salah sisi undang-undang dan boleh dikenakan hukuman dan tindakan. Oke, yang keempat, pendidikan. Pendidikan ini boleh dilakukan melalui program-program pendidikan tentang penjagaan alam sekitar, perlu diterapkan pada generasi. Contohnya generasi macam generasi yang seterusnya ke belakang kita, macam sekarang ini kamu lah, macam kamu perlu terapkan juga program-program seperti ini. Oke? Terutamanya bagi kamu yang sekarang ini mengambil geografi ataupun sains, Anda sangat beruntung karena Anda didedahkan dengan keadaan-keadaan ataupun isu-isu yang berlaku berkaitan dengan alam sekitar, seperti pencemaran, apalagi wabah penyakit, punca-punca dan faktor semua itu kamu telah belajar di masa menengah, maupun di ketika level Anda telah meningkat. Berbagai aktiviti seperti kita semula boleh dilaksanakan sebagai aktiviti tambahan di sekolah. Apa aktiviti yang kamu lakukan? Itulah yang maksud Ciko yang menyediakan tong gitar semula itu. Itu pun salah satu aktiviti. Apalagi gitar semula. Non plastik di sekolah. Maksudnya belajar hanya bawa apa? Bawa kertas plastik yang kali saya itu untuk kegunaan. Salah satulah cadangan, contohnya, ataupun banyak lagi lah yang Anda boleh lakukan. Oke. Campaign ini dilakukan oleh badan-badan kerajaan, ataupun pihak berkuasa tempatan ataupun orang persorangan. Dan dilakukan secara menyeluruh untuk menyadarkan, salah satunya menyadarkan kepada semua rakyat Malaysia supaya sentiasa menjaga alam sekitar. Jabatan sekitar telah menjalankan kampanye seperti kampanye kesadaran sekitar, kampanye 3R,
dan tim pencinta sungai kita. Tapi salah satu dia punya jabatan alam sekitar. Sekarang 5R. Ada rating, apalagi rating dengan ada 2 lagi benda itu. Recycle, reuse, rating, cukup lupa sudah. Nanti kamu tolong cari lah, ada juga itu. Ada 5R. Sekarang ada 5R. Boleh digunakan sekarang. Oke. Next. Oke, itu saya daripada Cikgu harap kamu dapat paham apa yang Cikgu jelaskan ke kalian semua. Dan dari semasa ke semasa kalau ada pertanyaan, beli PM Cikgu ataupun chat Cikgu di WhatsApp supaya ada boleh paham lebih lanjut. Cikgu apa ini tolong bertanya. Ilmu itu harus dicari. Jangan tunggu ilmu itu datang. Ilmu harus dicari. Oke? Itu saya dari Cikgu. Sekian dan terima kasih.